Clear. Duck. Egg. Ant. Eel. Dog. Frog. Fly. Fox. Goat. Fish. Panda. Hippo. Lion. Owl. Hen. Sheep. Monkey. Rat. Rhino. Tiger. Yak. Zebra. Whale. Wolf. Cat. Grapes. Olive. Kiwi. Fig. Apple. Pea. Lime. Onion. Corn. Orange. Car. Jet. Bus. Rail. Jeep. Tram. Yacht. Van. Car. Truck. Leg. Eyes. Hands. Ears. Ankle. Boy. Jam. Rose. Can. Nose. Jar. Eyes. Gem. Jam. Arm. Gel. Kid. Hat. Tea. Ink. Mat. Nut. Net. Non. Mop. Pen. Pan. Sun. Sit. Pot. Cap. Zip. Zoo. Ball. Bell. Kite. King. Doll. Lamb. Glue. Milk. Rain. Moon. Nest. Lamb. Soap.
Fi. Yon. Ring. Was. X-ray. West. Jelly. Christmas. Queen. Igloo. Quail. Quilt. Quilt.